Selamat pagi semua. Terima kasih kerana menyertai kebaktian online kita pada pagi ini. Penyertaan anda tidak pernah sia-sia kerana apabila kita mendekat pada Tuhan melalui firman-Nya, Tuhan akan memberkati kita. Pada minggu lepas kita telah mendengar firman Tuhan yang dikongsikan oleh Brother Daniel yang bertajuk mengatasi daripada rujukan Kisah Para Rasul 12 ayat 1 hingga 24. Pada minggu ini kita akan meneruskan siri gereja tidak terhalang yang bertajuk titik perubahan. Petikan diambil daripada konflik yang terjadi di Antioquia, gereja awal, iaitu apabila beberapa orang Yahudi yang datang daripada Yudea ke Antioquia menegaskan tentang hal bersunat, adat yang diwarisi oleh Musa. Kita akan dengar walaupun konflik, Paulus dan Barnabas dapat mengembirakan hati saudara-saudara di Fenisia dan Samaria, serta disambut baik oleh rasul-rasul dan juga penatua-penatua di Jerusalem. Dalam Kisah Para Rasul 16 ayat 5, jemaat Tuhan diteguhkan imannya. Makin lama, makin bertambah jumlahnya. Jadi demikianlah yang menjadi jemaat yang tidak terhalang. Mari kita membaca daripada Kisah Para Rasul 15 ayat 1 hingga 6. Beberapa orang datang daripada Yudea ke Antioquia dan mengajar kepada saudara-saudara di situ, jikalau kamu tidak disunat menurut adat istiadat yang diwariskan oleh Musa, kamu tidak dapat diselamatkan. Tapi Paulus dan Barnabas dengan keras melawan dan membantah pendapat mereka itu. Akhirnya ditetapkan supaya Paulus dan Barnabas serta beberapa orang lain daripada jemaat itu pergi kepada rasul-rasul dan penatua-penatua di Jerusalem untuk membicarakan soal itu. Mereka diantar oleh jemaat sampai ke luar kota, lalu mereka berjalan melalui Fenisia dan juga Samaria. Dan di tempat-tempat itu mereka menceritakan tentang pertobatan orang-orang yang tidak mengenal Allah. Hal itu sangat mengembirakan hati saudara-saudara di situ. Setibanya di Jerusalem, mereka disambut oleh jemaat dan oleh rasul-rasul dan penatua-penatua. Lalu mereka menceritakan segala sesuatu yang Allah lakukan dengan perantaraan mereka. Tetapi beberapa orang daripada golongan Farisi yang telah menjadi percaya datang dan berkata, orang-orang bukan Yahudi harus disunat dan diwajibkan untuk menuruti hukum Musa. Maka bersidanglah rasul-rasul dan penatua-penatua untuk membicarakan soal itu. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami yang di syurga, kami berdoa supaya Engkau mempersiapkan jemaat-Mu yang akan mendengar firman Tuhan ini. Kami percaya firman Engkau memang diilhamkan untuk mengajar, menyatakan kesalahan, membagi kelakuan dan mendidik dalam kebenaran. Supaya dengan demikian umat kepunyaan Allah akan diperlengkapi dengan setiap perbuatan yang baik. Terima kasih Bapa, kami serahkan semua Tuhan dalam anak Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Konflik menjadi titik perubahan untuk menjadi lebih baik ataupun lebih buruk. Bagaimana kita mengatasi konflik akan menjadi titik tolak dalam perhubungan dan dalam kita memenuhi amanat agung Tuhan. Kalau ditangani dengan baik, kerajaan Tuhan akan bertambah maju. Tetapi kalau ditangani dengan teruk, maka kerajaan Tuhan akan berpecah dan merosakkan pekerjaan Tuhan yang lain. So yang pertama, kita akan lihat realiti konflik. Jadi konflik memang berlaku. Dia ada sebahagian daripada kehidupan, ketidaksempurnaan manusia, perspektif, pemahaman yang berbeza, latar belakang yang berbeza, nilai dan amalan yang berbeza. Konflik adalah kenyataan. Tetapi apabila kita cukup dewasa dalam Yesus Kristus, dalam hubungan perjanjian kita, di dalam kita memahami firman Tuhan dan menerapkannya secara praktikal, ia akan menjadi titik perubahan yang untuk tujuan yang lebih baik. Seterusnya, ia akan menjadikan kita umat yang tidak terhalang. So, apa yang membuatkan manusia ini berpuas hati dengan kehidupan mereka? Jawapannya tersirat dalam keupayaan manusia menangani konflik kehidupan tanpa rasa bersalah ataupun kepahitan. Mengikut kajian yang dilaporkan dalam Jurnal Psikologi Malaysia, Amerika, 173 lepasan Harvard University ini mendakwa bahawa kepuasan hidup adalah berdasarkan keupayaan menangani konflik emosi secara matang. Maksudnya kepuasan itu dikira mengikut usia matang mereka. Namun kita yang sudah menerima Yesus, kita tahu bahawa kepuasan kehidupan yang sebenar adalah bersandar pada hubungan kita pada Tuhan Yesus dan tidak bergantung pada usia kematangan. Dalam Filipi 4 ayat 13, segala perkara dapat ku tanggung dalam Dia yang memberikan kekuatan padaku. Segala perkara
Maksudnya segala emosi kita, konflik emosi kita dapat ditanggung oleh Yesus yang memberi kekuatan pada kita, saudara. Dalam Yesaya 53 ayat 4, tapi sesungguhnya penyakit kita lah yang ditanggungnya dan kesengsaraan kita lah yang dipikulnya, saudara. Oleh itu penyakit dan kesengsaraan kita boleh kita serahkan pada Tuhan Yesus. Amin. Jadi saudara, konflik dalam firman Tuhan tadi adalah seperti meletakkan udang galah yang besar ke dalam air yang mendidih, dan kita akan lihat begitu banyak gerakan tetangannya. Berbanding kalau kita letak udang galah yang besar tu ke dalam air sejuk dan perlahan-lahan memasakkannya dengan air panas, dia akan kurang tetangan sikit. Jadi begitulah penganut Yahudi yang datang dari Yudea ke gereja Antioquia. Mereka ini mengajar kecuali orang-orang percaya bukan Yahudi disunat, mereka tidak dapat diselamatkan. Paulus dan Barnabas dengan keras melawan dan membantah pendapat mereka itu. Akhirnya ditetapkan supaya Paulus dan Barnabas serta beberapa orang lain dari jemaat itu pergi pada rasul-rasul dan penatua-penatua di Jerusalem. Jadi ini adalah konflik yang besar kerana berkaitan dengan intipati utama Kristian mengenai Injil. Apakah keselamatan dengan iman kepada Yesus Kristus mencukupi ataupun perlu ditambah lagi? Dalam perjanjian baru, Petrus pernah bertentangan dengan Yesus. Bahkan murid-muridnya juga pernah bertengkar dengan satu sama lain. Mereka berdebat tentang siapakah yang terbesar. Tapi Yesus menyelesaikan konflik di antara mereka. So yang kedua, punca konflik. Di permukaan nampak hanya amalan, tapi apabila digali dengan lebih dalam, anda dapati mengenai kepercayaan kita, tentang visi kita, tentang perspektif dan pemahaman kita. Kepercayaan kita akan membentuk tingkah laku kita. Jadi sikap mementingkan diri sendiri itu akan menyebabkan konflik. Dalam buku Hakim-Hakim, orang umat Israel tidak melihat Tuhan itu sebagai autoriti yang utama. Setiap orang melakukan apa yang mereka anggap sesuai. Oleh itu murka Tuhan datang pada mereka. Dalam Yakobus 4 ayat 1 hingga 2 pula memberi gambaran tentang bagaimana konflik meletus, iaitu sengketa, pertengkaran di antara kamu bukannya datang daripada hawa nafsumu yang saling berjuang dalam tubuhmu. Kamu menginginkan sesuatu, kamu tidak memperolehinya, lalu kamu membunuh. Kamu iri hati, tapi kamu tidak mencapai tujuanmu, lalu kamu bertengkar dan kamu berkelahi. Di dalam perjanjian lama, Kain membunuh Abel kerana dia melihat semuanya daripada perspektif sendiri dan bukan daripada perspektif Tuhan. Dia sikap mementingkan diri sendiri dan berada di tengah-tengah konflik manusia. Dalam buku Kisah Para Rasul 15, orang-orang percaya Yahudi mengajar perlunya bersunat untuk keselamatan dalam Kristus. Penuh semangat percaya pada hukum Musa ini. Ketika Paulus dan Barnabas yang dihantar ke Jerusalem berjalan melalui Fenisia dan Samaria, di tempat-tempat itu mereka menceritakan tentang pentobatan orang-orang yang tidak mengenal Allah. Dan hal ini sangat mengembirakan hati saudara-saudara di sana. So, dalam menangani konflik, Paulus dan Barnabas dapat menghiburkan orang-orang Fenisia dan Samaria dengan kesaksian mereka. Jadi saudara-saudari, konflik boleh diselaras untuk membawa titik perubahan ke arah yang lebih baik. Ketika Paulus dan Barnabas menemui para pemimpin di Jerusalem, beberapa orang yang percaya yang berasal dari golongan Farisi menegaskan hal yang sama. Kisah Para Rasul 15 ayat 5. Di sini persoalan utamanya adalah mengenai apa yang diperlukan untuk orang yang percaya kepada Tuhan Yesus. Adakah iman kepada Tuhan Yesus mencukupi ataupun perlu ditambah dengan sesuatu yang lain? Dalam kes ini ialah memiliki iman dan bersunat. Sebagai umat Tuhan, konflik kita mungkin disebabkan oleh perbezaan pribadi, pendapat, latar belakang kita yang membentuk kita lebih daripada kita sedar. Yang juga berkenaan tentang bagaimana kita memahami Alkitab dan mengerjakannya secara praktikal. Di dalam Galatia 2 ayat 11 hingga 16, Paulus pernah bertentang dengan Petrus di Antioquia. Dan ketika mereka bertentang, Paulus seringkali akan merujuk pertikaian mereka itu dengan kebenaran Injil. Dan setiap kali ada konflik, dia akan rujuk kepada kebenaran Injil. So, bagaimana kita, saudara? Bagaimana kita pula hari ini? Adakah kita cukup usaha untuk membawa konflik kita kepada kebenaran Injil?
ataupun kita cuba untuk selesaikan konflik itu dengan perspektif sendiri seperti Kain yang akhirnya membunuh adiknya Abel, ataupun seperti umat Israel yang melakukan apa saja yang mereka anggap sesuai dengan mereka. Lepas itu murka Tuhan pula kepada mereka. Jadi saudara, kita akan lihat bagaimana kita dapat menyelesaikan konflik kita dengan cara Tuhan. So yang ketiga, penyelesaian konflik. 3 pesanan penting dalam kita menyelesaikan konflik. Yang pertama, berhenti membesarkan konflik. Apabila ada dua pihak yang bertekad untuk menguatkan kedudukan mereka, sebagai orang yang percaya pada Yesus, kita tidak boleh kehilangan perjanjian kita untuk saling mengasihi. Dan berhati-hatilah pada masa ini, jangan cuba untuk tarik orang pada pandangan anda ataupun meyakinkan orang lain untuk mengenai hujah anda. So yang kedua itu tetap fokus pada jalan Tuhan. Jaga sikap yang betul, sentiasa ada roh yang berdoa, dan jangan bertengkar. Dalam Amsal 13 ayat 10, keangkuhan hanya menimbulkan pertengkaran, tetapi mereka yang mendengarkan nasihat mempunyai hikmat. Yang ketiga, naik lebih tinggi. Serahkan masalah itu kepada para pemimpin di atas kita. Paulus dan Barnabas mengakui kewibawaan para rasul dan juga penatua, sehingga mereka pergi ke Jerusalem. Tuhan telah menempatkan pemimpin dan gembala rohani ke atas gereja-gereja tempatan untuk mengawasi kesihatan dan juga pertumbuhan rohani kawanan umat Tuhan. Dalam 1 Petrus 5 ayat 1 hingga 3 menasihatkan para penatua untuk menjadi gembala kawanan domba Allah dengan sukarela, pengabdian diri dan juga teladan yang baik. Oleh itu, para pemimpin di Jerusalem banyak berbincang. Mereka menyelesaikan konflik dengan menggunakan 3 kunci lagi. Okay? Banyak kunci hari ini. Kunci yang pertama itu adalah aktiviti Roh Kudus. Petrus memulakan dengan menyampaikan kesaksiannya tentang bagaimana Tuhan mempersiapkannya untuk pergi kepada bangsa-bangsa lain. Kita lihat dalam Kisah para Rasul 10 ayat 1 hingga 11. Jadi apabila Petrus mau naik ke atas rumah berdoa, dia dapat melihat penglihatan. Dalam penglihatan itu langit terbuka dan benda berbentuk seperti kain lebar digantung pada 4 sudut, dan di dalamnya ada binatang yang berkaki 4, menjala dan ada burung. Semua ini tak boleh dimakan oleh orang Yahudi. Tetapi dalam ayat 15, satu suara datang pada Petrus dan mengatakan, apa yang dinyatakan halal oleh Allah tidak boleh engkau nyatakan haram. Akhirnya Petrus menyimpulkan bahawa orang percaya dikuduskan dengan iman di dalam hati mereka, dan juga keselamatan adalah kasih karunia Tuhan. Dalam Kisah para Rasul 5 ayat 7 hingga 11. Jadi Paulus dan Barnabas berkongsi tentang tanda-tanda keajaiban Tuhan yang dilakukan pada orang bukan Yahudi melalui mereka. Kisah para Rasul 15 ayat 12. Jadi sewaktu saya melayani di college, kumpulan college dulu, saya pernah diminta berdoa untuk seorang pelajar perempuan yang kerasukan di rumah sewa pelajar di Semeriang Batu. Pada waktu itu tengah hari, semua anggota yang lain tu sedang bekerja dan ada yang dalam kelas kuliah. Saya seorang saja yang ada selepas tamat persekolahan hari Jumaat pada tengah hari itu. Sebelum pergi ke Semeriang Batu, rumah sewa pelajar Kolej Twin Tech tu, saya sungguh-sungguh berdoa di rumah. Saya menyembah Tuhan, saya cari wajah Tuhan, sehinggalah Tuhan berikan damai sejahteranya. Barulah saya bangkit dan saya pergi ke tempat itu seorang diri. Apabila tiba di sana, saya melihat kawan-kawan yang lain sudah berkerumun. Dan apabila saya masuk, saya lihat pelajar perempuan itu sudah reda, sudah tenang. Saya diberitahu bahawa sebelum saya datang, pelajar itu melontar dan agresif. Tapi selepas itu saya ajak kawan-kawan yang lain untuk menyanyikan pujian dan berdoa untuk dia. Syukur sepanjang pujian dan doa itu tidak ada kejadian-kejadian yang tidak diingini itu berlaku. Jadi saudara, saya percaya pekerjaan Roh Kudus itu sudah berlaku sebelum saya tiba di sana lagi, yaitu waktu saya berdoa di rumah. Tuhan telah mengerjakan sesuatu yang besar, saudara. Dan pekerjaan-pekerjaan seperti ini yang kita kongsikan pada jemaat Tuhan. Bukti Tuhan di tempat kerja atau tempat tinggal kita adalah aspek penting dalam kita menyelaraskan konflik untuk menjadi titik perubahan yang lebih baik. So yang kedua itu adalah autoriti firman Tuhan. Yakobus, saudara Yesus yang dihukum mati oleh Raja Herodes dalam Kisah para Rasul 12 ayat 2, sebagai penatua utama, dia menyimpulkan pertikaian itu berdasarkan pandangan Petrus. Dalam Kisah para Rasul 15 ayat 14, dia merujuk ucapan para nabi
seperti dalam ayat 16 dan 18. Jadi demikianlah Yakobus memberi pendapat dan menyelesaikan konflik menggunakan autoriti firman Tuhan. Dalam ayat 31 dan 32 cukup menunjukkan jemaat terhibur, menerima keputusan surat dan seterusnya menguatkan iman mereka. Jadi saudara, saya percaya autoriti Tuhan pada firman-Nya. Setiap orang yang percaya boleh bersandar dan percaya pada firman-Nya apabila menghadapi konflik. Saudara, anda boleh ikuti kebaktian doa kita yang kita buat pada 2 minggu sekali, seperti yang diumumkan oleh pengurusi kita. Karena selain kita berdoa, kita juga mendengar dorongan firman Tuhan dan kesaksian yang mungkin ada saudara-saudari kita yang menghadapi konflik di tempat kerja mereka. Dan apabila dibawa berdoa bersama, kita dapat melihat dan mendengar penterobosan terjadi di tempat kerja mereka. Oleh itu, datanglah sertai kami dalam kebaktian doa kami, seperti yang diumumkan pengurusi. So, yang ketiga adalah tanggungjawab dalam gereja Tuhan. Keselamatan dan perlindungan terdapat pada pemimpin-pemimpin di dalam gereja kita. Kita dapat melihat betapa indahnya kesatuan pemimpin gereja untuk mencapai kesepakatan dan keputusan bersama. Mereka melakukannya dengan bersandar pada Roh Kudus yang bekerja di tengah-tengah mereka, sehinggalah keputusan kolektif ini dapat dicapai. Seperti dalam Kisah Para Rasul 15 ayat 30 hingga 34. Jadi setelah keputusan dicapai, masalah ini tidak akan dibangkitkan lagi. Jadi dalam pertikaian ini, pemimpin Jerusalem menghantar kembali Yudas, Silas bersama dengan Paulus dan Barnabas untuk menyampaikan keputusan dan arahan dengan jelas. Jadi saudara, jika anda mempunyai konflik dalam keluarga anda yang tidak dapat diselesaikan, pergi lebih tinggi. Dapatkan bantuan daripada pemimpin rohani kita yang lebih berpengalaman. Begitu juga apabila ada konflik di tempat kerja, pergi pada lebih tinggi. Dapatkan bantuan dan tidak bersandar pada pengertian sendiri. Amsal 3 ayat 5, percayalah pada Tuhan dengan segenap hatimu dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Akuilah Dia dalam segala lakumu, maka Ia akan meluruskan jalanmu. Janganlah engkau menganggap dirimu sendiri bijak. Takutlah akan Tuhan dan jauhilah kejahatan. Itulah yang akan menyembuhkan tubuhmu dan menyegarkan tulang-tulangmu. Dan 1 Petrus 5 ayat 6, kerana itu rendahkanlah dirimu di bawah tangan Tuhan yang kuat, supaya kamu ditinggikannya pada waktunya. Serahkanlah segala kekhawatiranmu kepadanya, sebab Ia yang memelihara kamu. Jadi apabila konflik dapat menjadi titik perubahan yang lebih baik, kita akan menjadi umat yang tidak terhalang. So, kesimpulannya, masalahnya bukan konflik, tetapi bagaimana kita menyelesaikannya. Penyelesaian Alkitab mesti berdasarkan pada integriti terhadap ajaran Injil dan juga tafsiran kitab suci yang betul. Ia tidak akan membawa pada perpecahan. Sebaliknya, ia akan membawa pengukuhan kesatuan umat, jemaat dan seterusnya momentum penyebaran berita baik. Mari kita berdoa. Bapa kami yang di syurga, kami bersyukur kerana Engkau cukup kuat untuk meneguhkan iman kami apabila kami menghadapi konflik dalam diri kami ataupun orang di sekeliling kami, Tuhan. Tuhan, kami percaya pengalaman Paulus dan Barnabas cukup penting untuk kami menghadapi konflik dan menjadikannya titik perubahan dalam kehidupan kami untuk menjadi lebih baik, iaitu apabila kami berhenti untuk membesarkan konflik, fokus pada jalan Engkau dan juga berserah kepada bicara pemimpin rohani kami. Karena akhirnya Engkaulah yang punya segala kuasa dan kemuliaan untuk selama-lamanya. Tuhan, kami berdoa juga pada pagi ini supaya Engkau menyatakan kasih karunia-Mu pada jemaat-Mu saat mereka menghadapi konflik ataupun kesukaran dalam kehidupan mereka. Engkau akan menghulurkan tangan-Mu dan memberikan pertolongan untuk mereka yang terkesan kerana penyakit ataupun kehilangan pekerjaan, pendapatan, kesusahan kerana beban kerja ataupun beban dalam keluarga apabila mereka berdepan dengan norma baru semasa pandemik ini, Tuhan. Kami berdoa supaya Engkau meneguhkan iman, menguatkan hati mereka, Tuhan. Kami minta semuanya ini dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, kamilah berdoa. Amin. Terima kasih kerana telah setia untuk menyertai kebaktian kami sehingga akhir. Jadi sehingga sekiranya anda terdorong, diberkati
dengan firman Tuhan ini, anda boleh share link ini dengan keluarga anda ataupun kawan-kawan di tempat kerja ataupun jiran-jiran di tempat tinggal anda. Jadi sekian, terima kasih. Tuhan memberkati.